Anto na isa. 31. Wait, bueno, anto na si pumasaan ka. Tuna. Tuna bisa. Tuna. Tuna. Bitero ka na tuna. Iya tuna. Andi tuna. Tuna habis iku neka. Keberbergan aku reka. Iya tuna. Tuna. Dia kan sebutan lah. Tuna. Tuna, tuna. Tuna Agita. Antuna Agita iku neka. Tuna. Antuna. Tuna. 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 Iya. Yeah. Napa lagi ya? Ya, si puce. Napa lagi ya? Antuna. Tuna. Antu, antu yang betul lah. Tuna napa si puce? Iya, bergerak naur kan dia tu. Iya. Tuna, tuna, tuna. Iya. Yeah. Tuna, tuna. Iya, yeah, tuna. Tuna, iya, iya tuna. Why? Anda ada lagi? Why? Wah, mampir. Ini tuna. Tapi dia ini hilang aja, nah dia pergi hilang. Kapitana ini. Hah? Kapitana. Tenang, kapitana. Ya. Kapitana. Atau kata kapi. Tuna kapi. Kapitana ini. Kenapa saya, kenapa kapi pergi? Nah, tuna ini ya bergena kurka. Kapi tuna. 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 Ini kapitana ini. Kapitana kapitan. Kapitana di tuna. Tuna bisa. Aje nama tuna. Gie kapitana. Hah? Kapitana. Hah? Ah. Tuna. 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 Iya. Yeah. Why? Kapi. Tuna kapi tuna. Ah, tuna. Kay po masya ko na tuna. Nati na tuna. Ah, lagi mo si Maritis na. Beti ang ama nga. Kapitan. Kenapa kapi lagi ya? Ya kapi ya. Betul ya nggak? Nggak, kau kapi tanah. Tuna. Nama Riki, satu nih kuen. Oh, bawa sama bawa satu nah. Bawa kapi. Ini yang mata nabi sih. Ini di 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 di. Yang mata nulu. Ini kinoa. Ini mana? Tuna terlalu lagi. Tapi dia pirak pak. Lima lagi. Tuna lima lagi. Disiksa ya anak biru wali mana tuh? Bakar kaki dah sana tuh. Nanti kini kum syuk. Nana tino, lima lah. Nana ini boleh nama lah tuh. Kata kalau di lima lah tuh berang. Dia orang nama gak kakak dia kok. Nana tino malah sarang nipu maga kalah nama lah ya. Lima lah tuh usah lah tuh. Gak buat kanan anak. Nana tikir kum. Gina ni reka. Nanti kira kak. Nana tipe pitir kok nana lima lah tuh perak kan asas nama lah ya. Salah tu. Lagi nanti kita pilih. Masih sebelah suam sih. Ya kau awak nongi apa? Isu seorang tu mah ini ni. Ya kan berge.